بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Yang dihormati al Ustaz ustazmi, pegawai Halakat, Yang dimuliakan fadhil tuan imam Masjid Al-Falah serta ahli-ahli jemaah -ahli kuasa masjid, muslimin dan muslimat para jemaah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana pada malam ini kita dapat bersama Dalam majlis ilmu Iaitulah Bagaimana kita nak mengisi Menyesuaikan kita Dengan masa Jadi Ana sangat tertarik Apa yang di ucapan Al-Fadli Tuwaimah Kita tadi Dia kata masa ni kita tak payah huruf dia Dia jalan dah Yang kita kena hurufnya Bagaimana kita nak menguruskan kita Supaya boleh menyesuaikan masa itu dengan kehidupan kita dengan sebanyak-banyak manfaat kerana dunia yang kita hidup hari ini Allah Taala beri kepada kita medan ujian dalam al-Quran Allah kata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah nak tengok siapa di kalangan kita orang yang baik amalannya. Dia tak kata nak tengok siapa yang besar rumah, siapa yang banyak harta, tidak menjadi kiraan, yang jadi kiraannya banyak amalan. Banyak harta tak kira, hatu kira tapi kira lain. Duk kira dari mana kita ambil harta dan ke mana kita bawa, itu dia panggil hisab. Dalam kitab akidah dia kata halaluha hisab wa azab. Yang halalnya dikira, yang haramnya dikira dan diazab wal iazubillah jadi para jemaah sekalian bila kita sebut tentang masa kita hari ini Allah Taala beri kepada kita masa satu hari 24 jam tak kira zaman mana sebab Allah Taala ada gazet dalam al-Quran inna iddatashuhuri indallahi 12 syahra masa yang Allah Taala peruntukkan bagi setiap hari, bagi setiap tahun ni 12 bulan inna inda asyhur bulan tu ada 12 daripada 12 bulan dia bagi pula kita ada 7 hari seminggu kemudian dalam sehari ada 24 jam daripada 24 jam Allah Taala beri kepada kita 1440 minit kita main matematik sikit malam ni 1440 minit Apakah perkara yang kita boleh isi dalam masa yang begitu panjang? Kok kita rasa pendek ya hari-hari ni? Eh, pagi tadi ini gelap dah. Esok pagi pula. Nah. Kita tak boleh nak kata masa tak cukup. Sebab masa dah cukup. 24 jam. Tapi kalau kita perhati tengok ada orang yang masya Allah tabarakallah dalam masa 1440 minit bermula dengan solat subuh berjamaah di masjid dia ada zikir lepas solat subuh dia dia boleh berzikir zikir waktu pagi boleh zikir dia boleh pergi kerja macam kita boleh pergi juga dia boleh pergi ziarah orang boleh bantu orang dan berakhir dengan solat isya berjamaah kalau kita tengok dalam senarai ada orang ni solat lima waktu di masjid dia boleh zikir pada waktu pagi pada waktu petang dia sempat juga baca Quran hizib dia juzuk dia berapa sehari dan dia boleh cari kerja macam kita dia boleh berzikir sebagaimana yang telah kita sebut zikir yang yang masyhur subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allah akbar betul tak zikir ni semua orang ingat belaka dah tiba-tiba seorang lagi kosong Maka disitulah para ulama mengatakan Bukan salah masa, salah kita tidak menguruskan diri kita Untuk masa yang Allah beri Ada lagi satu satu isu Yang disebut oleh para ulama Dalam masalah masa ini Dia panggil Barakatul Waqt Berkat masa Allah beri kepada seorang Dia boleh buat banyak benda Dalam masa satu hari ada orang yang hilang keberkatan Maka masa dia terbuang Tak boleh nak kata apa Pada habis maya ni Akak mari senara tengok Apa benda yang aku boleh buat daripada pagi sampai malam ni Tengok-tengok Hak dia boleh buatnya, hak tentunya Kerja boleh Makan boleh Lepas tu hak lain tak berapa banyak Maka para jemaah sekalian itu dia panggil motivasi kita Bahawa kita ambil peluanglah waktu kita hidup ni kita mengisi masa yang ada ini dengan perkara-perkara yang memberi faedah kepada kita di dunianya dan insya-Allah lebih berfaedah lagi apabila kita berada di akhirat. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian. Itu mukadimah kita sikit berhubung dengan masa supaya tidak terbuang masa, supaya tidak rugi masa. Dan dalam kuliah kita ini Anda baca sebuah buku pada tuan-tuan, nama buku ni, nama kitab ini Amradul Ummah. Penyakit yang melanda umat ini. Penyakit tu banyak. Ada lebih kurang 50 penyakit, kita ambil satu je lah untuk kuliah kita ni. Kalau nak baca semua, pak cerah tak habis lagi ni. Satu. Tajuk yang kita nak bincang di sini ialah penyakit su'al jiwar. Hilangnya semangat kejiranan Hari ni kita ada jiran ke tak ada jiran Orang sebelah rumah ada Orang depan rumah ada Orang belakang rumah ada Tapi jiran dengan makna jiran tu ada ke tak ada Kadang-kadang kita tanya Siapa dia belah rumah awak Tak tahu mari mana sewa sini Tak tahu mari mana Sehingga siapa mereka orang buat cerita Bila kawan ni tak ada rumah Lori mari ambil barang Orang sebelah rumah tu lu angkat. Lepas minggu tu dia balik. Dia tahu mana rumah kosong. Eh kat tidak midah kena bangun. Mana siapa mereka? Ini orang bandar-bandar besar lah. Siapa mereka tak tahu siapa sebelah rumah kita. Dan tidak tahu siapa di, di sebelah kiri kanan kita. Maka kita ini sebabnya su'ul jiwar. Mana jiran yang tak baik ini. Sama ada kita tak kenal dia. Langsung tak ambil peduli dia. Dia pun tak cari hal kita ataupun jiran yang tak baik jiran yang menyakiti orang jadi insyaAllah dalam perbincangan rengkah ni kita akan bincang tentang di bawah tajuk al-jiwar hukuk al-jiwar hak-hak kejiranan yang kita kena belajar jadi para jemaah sekalian muslimin dan muslimat perkara yang berlaku kepada masyarakat ini kita tidak rasa pelik sebab Nabi SAW sebut dalam hadis yang yang diruayat oleh Imam Ahmad, Al-Hakim dan lain-lain daripada Abdullah bin Amru. Kita tanda hadis ini. Qala sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu tidak akan berlaku kiamat. Kiamat dia tak mari automatik gitu, dia mari dengan tanda-tanda. Ada sebuah buku yang ana baca, kita syarahkan buku ni berapa puluh siri kuliah nama dia nihayatul alam berakhirnya dunia ini kalau bahasa kita sendiri alamat kiamat dalam buku ni ada 130 tanda-tanda kiamat yang kecil dan yang sudah berlaku pun mungkin sampai dekat dengan 100 dah ataupun lebih maknanya tinggal sikit lagi kau tak nampak Kata di para ulama ada alamat kiamat biasa. Ada alamat kiamat yang luar biasa. Luar biasa tu hak buruk-buruk lah, hak tak baik, hak benda tak baik akan berlaku banyak. Hak biasa tu macam nabi kata apa ni ramai orang akan buat binaan-binaan. Eh kalau kita perhati zaman kita hari ni masuklah kapo mana pun boleh kata rumah besar-besar belaka. Kecil-kecil belaka. kecil kecil belaka Bahkan kalau kita pergi melawak di pondok-pondok pun -pondok, tukar Daripada pondok kecil dulu, lalu jadi besar bangunan-bangunan. Itu di antara min asyarat isya'ah. Tanda-tanda kiamat. Tapi tak salah. Hak ni hak Nabi kita sebut. Wala taqumus tidak akan berlaku kiamat hatta yazharul fuh wa tafahush. Akan berlakunya benda-benda yang buruk yang keji. Seperti banyaknya berlaku perzinaan, Banyaknya berlaku hari ini anak-anak yang dicampak kata pindah. Waqati qati'atul rahim. Dan banyaknya putus hubungan kekeluargaan. Anak-anak putus tak tak siapa. Jadi para ulama kita ke membincang tentang silaturahim ini dia kata tak bertegur tu ada beberapa sebab. Sebab yang pertama kerana kelahi. Tengok paling kelahi. Satu nyakit. Kau paling berat sekali. Yang kedua putus silaturahim sebab tak berjumpa lama. Tidak ada lagi program ziarah menziarahi sama-sama kita. Jadi di antara lagi wasuul mujawarah. Wa fi riwayatin suul jiwar yang kita nak bincang ini ialah jiran yang tidak baik. Kita ada jiran tapi hari-hari kita berdoa oh, kepada Allah Subhanahuwataala, ya Allah ya Tuhanku. Mintalah orang ni orang ni supaya pindah daripada sini ke macam mana? Kita takut. Maka Allah SWT dalam Al-Quranul Karim Telah menyebut kepada kita tentang jiran Tanda tuan-tuan Dalam surah An-Nisa ayat 36 rajim. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shai'a Wa bilwalidayni ihsana و بذل قربا واليتما والمساكين والجار ذل قربا والجار الجنوب والصاحبي بالجنب. Allah Taala sebut pada kita ada beberapa perkara tanggungjawab. Yang pertama sekali, wa ala ala Allah, wa la bihi Ini tanggungjawab yang pertama sekali kita sebagai manusia ni mesti sembah Allah jangan buat syirik. Sebab inilah asas. Beberapa orang baru yang bagi tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ajarkan saya boleh menyelamatkan di dunia sama akhirat?" Nabi kata, "Ubudullah wa tusyriku bi syai'a." Sembah Allah, jangan buat syirik. Jadi sekarang ni alhamdulillah kita orang beriman ni kita sembah Allah. Dan kita juga tak melakukan perkara-perkara syirik yang zahir. nak pergi sembah berhala, dah. Tapi benda-benda yang boleh membawa kepada syirik kadang-kadang ada perangkap di tengah jalan. Ha, eh, saya tak percaya. Saya tak menyembah apa ni berhala. Tapi waktu ada masalah, gi cari juga tu tu bomo. Bomo-bomo hok mengaku benda gaib. Ini bahaya ni. Sebab benda gaib ni la ya'lamuha illallah. Allah Taala yang tahu benda-benda gaib. Tapi ada orang mengaku benda gaib, mengaku kita kata ini bahaya. Yang kedua wabil wal wabil walidaini ihsana kita kena baik pada ibu bapa. Wabil qurba dan kaum kerabat. Anak beranak. Wal yatama anak-anak yatim. Wal masakin orang miskin. Wal jarisil qurba jiran daripada keluarga. Ha dia. Wal jaril junubi jiran hak bukan keluarga. panjalah tafsir ada kata keluarga, ada kata jiran yang bukan, jiran jara janib jiran yang bukan bukan Islam wa sahibi bil jambi orang yang paling dekat dengan kita maka kata di para ulama ayat ini merupakan satu peringatan kepada kita tentang tanggungjawab dalam hadis yang sahih dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma zala jibril yusini bil jar dengan ni tuan-tuan. Berterusanlah Jibril berpesan kepada aku supaya jaga hak jiran. Hatta zanantu annahu saju warisuhu. Sehingga aku duk sangka jiran ni boleh pusaka dengan dengan siapa? Dengan uh, orang sebelah dia. Mana jiran ni kalau siapa perangkap nak boleh pusaka. Terlalu rapatnya dia dengan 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 orang ni. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala tersebut sebut ahli pusaka tu dalam ayatul fara'id orang-orang ni yang boleh pusakanya orang ni orang ni tak boleh pusaka dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi Abu Daud dan Bukhari dalam Adabul Mufrad daripada Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu dia ni seorang sahabat zubihat lahu syatun fi ahli keluarga dia sembelih kambing falamma jaa bila orang mari kambing ke dia dia bertanya ahdaitum li jarina Yahudi? eh kita ni ada jiran orang oh yahudi tuan-tuan ingat tak waktu di Madinah ni orang yahudi ni bercampur dengan orang Islam di mana di Madinah ada yahudi dan ada satu kumpulan lagi nama dia munafik wal iazbilah ada di Madinah maknanya orang Madinah ni dia duduk sekali duduk boleh berjiran dengan orang-orang bukan Islam macam kita hari ni, ramah lah bukit Islam tu tak kira, tak ada Yahudi pun ada, Buddha, ada orang Hindu. Kalau kawasan ni ada orang Siam. Nah, ada orang Siam. Jadi jiran-jiran ni, Abdullah bin Amr tanya, muat mua tak ada ke makanan ni ke jiran kita Yahudi? Kala, aku dengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Mazal Jibri Yusini Beljar, Jibril sentiasa memberi wasiat kepada aku supaya jaga hak-hak kejiranan. Jadi nak jaga hak jiran ni siapa peringkat dia tanya nah. Ada ke tidak hak orang ni? Maka para jemaah sekalian, artinya kita sebagai seorang muslim yang Allah Taala anugerahkan kepada kita keimanan kepada Allah Azza wa Jalla jangan sekali-kali bermudah-mudah dengan hak-hak kejiranan sebelah-sebelah rumah kita ni jangan mudah. Maka bila kita kata jir, jar, jiran bermakna orang yang duduk berdekatan dengan rumah kita. Itu jiran lah tu. Dalam kitab pekoh kata ada hak 10 rumah, ada hak 40 buah rumah. Jadi kalau kita hari ni, kita tengok lah. Kan? Orang tamai perumahan ni bukan zaman macam zaman dulu. Zaman dulu satu kapur nak boleh rumah, seorang rumah lagi tu jauh kan. Tapi zaman kita hari ni dinding kita dinding orang juga. Betul tak? Ha. Tapi anak pergi ke ke Jepun dinding dia dinding dia. Walaupun rumah rekat dia tak capu sekali dengan dinding orang. Hak dia, hak dia. Ada celah tengah. Nah kita kata tempat kita ni muka kontraktor nak murah. Nah, dinding kita dinding orang. Kalau dua rumah banyak-banyak tingkat pula, atap kita latau kan. Lagilah kita kena jaga hak-hak kejiranan. Macam mana bunyi atas kuat tu? Nah, duk tarik meja Kau tarik kerusi tengah malam orang, -orang duk tidur. Dan duduk melompat bunyi sana sini, itu dia panggil hak-hak kejiranan yang kita kena jaga. Jadi bagaimana semangat kejiranan ini? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beritahu pada hadis yang sahih dalam Bukhari Muslim, Nabi kata, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir" fala yuzi jarahu Siapa dia beriman dengan Allah Taala dan hari akhirat jangan sekali-kali dia menyakiti jiran Dalam riwayat Muslim fal yuhsin Hak tu kata jangan menyakiti riwayat kedua kata dia kena buat baik kepada jiran dia kena buat baik kepada jiran dia Maka hari ini kita tengok bagaimana nak buat baik pada jiran dan bagaimana kita tak menyakiti jiran kita kata ni rumah saya ikut saya nak buat gabut lah kita kena tengok kalau kita masuk agak-agaknya bau ke tak bau kalau orang sebelah eh? bound ke tidak bau maka Nabi kita ajar bila kita buat benda-benda makanan yang berbau kena banyak sikit kuah dia tu lepas pada bau dia hola sebelah ni hak bau sana ni Jerai kata tak boleh, bangun pula esok pun. Kau mana tak? Ni lepas bangun tak senyap, lepas bangun senyap eh tak tayar juga lagu ni. Ha, jadi kalau bang bang tak apa sedap, eh kalau kau ingin ke kering, ingin ke mengasal ni, berak kalah bangun dah. Tiba-tiba ketuk itu lagi, Assalamualaikum. ataupun badi holo kot dapur. Ah, ni kata tak apa. Jerai dia sebelah kata, bangun pula esok pun tak apa lagu ni. Dan kadang-kadang rumah bahasa jenis uh, ni hok rapat-rapat ni kalau dia goreng sebelah ni, bang pasal lagu mah orang tu sekali dengan baju-baju dia, bang tu bukan sangat bang makan ni. Ana ingat bila cerita bang ni, waktu kita duduk di asrama budak-budak okey orang Afrika ni tangi dia masuk, oh bang pelik. Budak-budak Melayu ni kata, "Nak gua mana Afrika?" Dia mengikut undang-undang dia peraturan, tak boleh masuk dalam bilik. Asrama ni tak boleh masuk dalam bilik, dia ada tempat dia dapur. Budak-budak Afrika dia tak kira, dia pergi masuk dalam bilik. Jadi orang Melayu ni pun lagi tak dengar nasihat tak dengar. Dia kata kita masak makanan kita. Ah oh, kena ikan ngasai kita. Lagi yo kita bik. <laughs> Jadi akhir kali berunding. Lain kali gini lah. Peraturan universiti tak boleh masuk dalam bilik. Kita jangan masuk pelaku-laku. Mana kita? Nih, dapur ada luar. Akhir sekali Alhamdulillah. Dia ada ada dah. Ada kada-kada. Nanti kita cerita ada hadis Nabi. Hak jerai tak dengar kata macam mana kita nak buat. Ada peraturan dia. Allahu Akbar. Nabi kata apa tadi? Orang yang beriman kepada Allah Taala la yuzi jarahu jangan menyakiti jiran. arah yang kedua fal yuhsin. Kita kena buat baik kepada jiran tetangga kita. Buat baik kepada jiran tetangga kita. Sebab apa? Buat baik ni maknanya min kamalil iman. Tanda orang itu beriman. Orang yang tidak betul-betul beriman saja orang yang berkhianat pada jiran. Dalam hadis lain dalam Bukhari min hadisi Abi Shuraih Al-Khuzai Nabi kita salam bersabda wallahi la yu'min. Nabi bersumpah wallahi la yu'min demi Allah orang ini tak betul-betul beriman. Nabi kita ulang tiga kali. Biasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia nak, nak ajar benda-benda yang berat dia akan ulang tiga kali. Wallahi la yu'min. Qila sahabat pun terkejut. Waman ya Rasulullah? Waman ya Rasulullah? Dia orang tanya, siapa dia orang ni? Nampak Nabi marah sangat ni? Qal, kata Nabi, Allazi la ya'manu jaruhu bawa iqahu. Mana-mana orang yang jiran tetangganya dia tidak merasa aman daripada gangguan dia. Daripada kerusakan yang dia buat. Maka para ulama' rahimahullah ta'ala kata, kerusakan di sini banyak perkara. Kita ni suka atau tak suka Pera benda-benda hayawan Suka atau tidak Suka deh Ada setengah orang suka setengah tak suka Ada setengah orang ni dia suka pera buru Gak rumah dia ke rumah sebelah kak. Buru ni bangun ke tak bangun? Kepada jiran, bangun ke tidak? Kita hok pera ni rasa sedak bangun kali. Nah, jiran tangguh. ada setengah tu pera kambing. Kambing ni gak bang pelak-pelak. Jiran sebelah gak ada main tekuk hidung sokmo. Ha. Ini termasuk dalam la yakmanu jaruhu bawa Jiran dia tidak aman daripada penyakit. Saya tak pernah kata ke dia. Saya tak pernah buat benda tak baik. Tapi kucing hok kita pegang hidup pegang depan rumah orang. Ayam hok kita, ada setengah hari ni pegang ayam. Ayam dia lepas ya. Nah. Asyik duduk rumah jiran. Tapi waktu ayam tu besar dia mari cari pula. Ini blak, belak belak ni. Tak tahu ni tak ada kali. Tua rumah kata masya-Allah tabarakallah waktu wi makan aku. Waktu tuhi. nak sembelih dia. Eh, dia mari cari tu tak malu. Eh, dia kata ayah kita ada sini. Aha, bukan sangat jangan tanya lah duk sini ayahmu tu. Tu dia rumah kadang-kadang nyecekik juga kok dah. Ayah dia mau, tu nasi kita duk makan. Eh, uh, rasa nak sembelih eh. dah ambil wakli. Ingat kan boleh lah sebelah tua rumah pun. Tak? Hmm, tak sabar-sabar dengar saja sembelih. Bunyai ayah sembelih dah, tak mari. Cuma tua dia tu rumahnya selama sebab benda tu tak mari dah rumah dia. Masya-Allah tabarakallah. Satu kisah hadis Abi Hurairah. Orang mari cerita ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ya Rasulullah inna fulanah yuzkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Rasulullah ada seorang perempuan ni makcik ni. Ha dengar muslimat ni. Pak cik makcik serupa ya ni. Cuma cerita ni kebetulan makcik. Dia ni kok solatnya banyak. Semaya kuat. Ibadat kuat. Wasiam, puasa sunat pun banyak. Sedekah pun kuat juga. Masya-Allah tabarakallah. Ghaira annaha tu'zi jiranaha bilisaniha. Tapi mulut dia leza. Jira-jira agak kena sembuh dia belakang tu. Bila, Bila nak pergi masjid dia lagi kata kau <tut> kira. Nak kata kau. Masa ni orang mulut lagu ni payuh. Kalau kita lah, orang yang mari cerita kepada kita sifat makcik ni. Semaya aku buat. kuat aku buat. Sedekah banyak. Tak sebeh aku tak lepas tangan. Agak-agak kita kata kawan agak. Eh ahli syurga dah orang ni. Betul tak? Dia walakin, tapi orang repot kan Nabi. Dia ni, lidah dia suka menyakiti jiran. man lezer, mulut lezer. Kalau, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya finnar orang ni ahli neraka kita mesti rasa pelik eh macam mana ahli neraka dia ni ibadat kuat para jemaah sekalian kita kena ingat Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita syariat ni dua satu syariat kita dengan Allah satu hak semaya hak zikir baca Quran itu kita dengan Allah azza satu lagi syariat Iaitulah perhubungan kita sama-sama manusia Hukuk al-insan Hak-hak manusia Hak jiran, hak adik-beradik, -adik, hak keluarga Semua ada hak belaka Kala ya Rasulullah fulan Ada pula orang yang mari tanya Rasulullah Makcik ini pula Tak apa banyak maya Sedekah tak banyak Wa inna ha bil aswar fil aqid Dia ada sedekah benda kecil-kecil ya Sekuk kalau kita kat Bahasa kita ni aqid ni Orang Arab ni dia ada susu, dia panggil susu hak dia perah tu dia jemur, dia buat susu masam, biskut tu. Sedak lah kalau makan. Kalau pergi Madinah ni tanya hak orang Arab jual kedai biskut hak nampak lama sikit tu. Tanya dia akid, aku nak makan akid. Sekut. Biskut. dia buat daripada susu masam. Maknanya bagi bagi orang hak dia nanya ni macam biasa sangatlah. Sedekah pun dengan sekut ya wala tuzi jiranha tapi dia tak menyakiti jiran nabi kata apa hiya fil jannah orang ni ahli syurga maka di sini para jemaah di sinilah kita mengatakan bahawa pentingnya hubungan di antara kita dengan Allah dan hubungan kita dengan manusia kita dengar ke tidak hadis al muflis dengar kan nabi pernah tanya sahabat wahai para sahabat mal muflis. Nabi tanya, apa dia makna muflis? Sahabat-sahabat bagi tahu, ya, muflis ni orang banyak hutang, tak banyak duit. Nak bayar tak boleh. Macam pak kita juga kalau kata muflis, muflis ni sebenarnya sudah jadi bahasa Melayu dah tak? Kalau kata muflis orang kena terjemah lagi ke? Eh? Tak payah terjemah dah orang tahu. Muflis dia tu tu. Hmm. Masuk dia tak lagi luar muflis. Nabi kata al-muflisu fina, muflis yang yang aku nak tanya, nak bagi tahu pada kamu ni, Orang yang banyak puasa, dia mari di akhirat esok dia ada pahala puasa, ada pahala solat, ada pahala sedekah, ada pahala tu pahala ni. Tapi atas dunia dulu, dia dengan manusia gagal. Dia suka menyakiti orang, suka ambil benda orang, macam-macam hal -macam dia buat. Maka bila di akhirat esok orang ni siapa berharapan dengan Allah, Allah manusia ni. Ya Rabbi, dia ni dulu pernah kata dengan saya. Buat api tenah ke saya? Tuhan kata mau ambil pahala dia. Nih. Mari orang ni pula. Dia ni pernah pukul saya di dunia dia. Allah kata, mau ambil pahala dia." Akhir sekali, pahala hak dia bawa puasa, sedekah, zakat semua sekali ni habis licin. Mari lagi orang lain. Ya Rabbi, dia pukul saya. Tuhan kata, "Tak ada dah pahala dia." Tak kena lepas saja. Tak. Ambil dosa kau ni dicampuk atas kepala dia. Nauzubillah. Itu dia panggil muflis akhirat. Ulama yang buat kajian tentang muflis dia kata apa? Orang muflis ni bukan orang jahat. Semata-mata. Orang semaya, orang puasa, orang haji tetapi dari sudut hubungan dia dengan manusia tak baik. kita kata bercara mudahnya muflis iaitu orang yang gagal perhubungan dia dengan manusia maka dia akan jadi muflis. Satu kes seorang so, jiran ni buat tak baik ke pada jiran dia buat bising lah, buat benda-benda tak baik orang pergi jumpa Nabi SAW mengadu ke Nabi, Nabi kata izhab fasbir balik aku mau sabar lah no, macam dia, dia, perangai lagi tu sabar kejap tak berapa hari mari pula dua kali atau tiga kali dia mengadu ke Nabi SAW Nabi kata apa baiklah, kalau mu tak sabar dah dia pun tak berhenti menyakiti kamu izhab fatrah mata'aka fit tarik esok pagi-pagi mu keluar barang-barang daripada rumah mu tak atas, jalan raya bila orang lalu tanya dia kenapa ni mu cerita dia jiran saya ni tak boleh tak boleh duduk di sini saya puas dah nasihat puas merayu sudah bagi tahu sudah royak-royak dah tapi tak dengar juga buat bising juga buat Sebutlah penyakit yang dia buat tu. Setiap orang lalu cerita. Orang lalu cerita ramai juga nak boleh lalu. Nak boleh kau gelak. Akhir sekali orang hok dengar pakak lanak, celaka, jerem gapo lagu ni. Ha, eh, kalau buat kita berdengar lagu tu, sedak juga kata, tak sedak. Jerem gapo lagu ni ni. Bukan ni. Ha, nya lagu tu. Jerem dok dengar. Ha, berat juga kita lagu ni. Orang pakak lanak kita, pakak kutuk kita ni, akhir sekali jirai pergi saudara mai-mai kita akak bagai masuk dalam rumah apa masuk apa selama ni awak buat apa saya dia kata dak dah dak dah lepas pada ni kamu tak akan dengar lagi kamu tak akan tengok lagi benda tak baik aku buat maknanya insah jirai tu kalau bahasa kita hari ni ada setengah orang dia guna hadis ni untuk demonstrasi buat demonstrasi sekali sampai tanggo tak bianya perit mana aku kalau kita buat lagi ni kau jirai kita jadi ke tak jadi Eh, jadi yo buat Orang pakak mari dak. Zaman lah ni pula zaman ambil gambar mazak wasapi kuat ni kan. Kenapa mazak wasapi dak? Eh. Jadi ahli dah. Kau tak jadi ahli lagi. Eh, tak jadi ahli wan 10 grup sore-sore ada dah. Oh, pagi pagelak gelak dak baca tu Quran tak dia baca semua Allah hajak nak baca Quran ni tengok dalam grup ni ada masalah pula dak. main masalah tu tak pagelak gelak. Zaman tu lah ni, kita pakai ambil gambar pula tunjuk ni, jirai-jirai, akhir sekali kata di dalam hadis ni wa fi riwayatin qal irji ila manzilika dia kata balik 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 mai kita akak bagi masuk rumah fa wallahi dia bersumpah la uzik lepas hari aku tak akan buat lagi kena kamu masyaallah ini cara nabi kita sallallahu alaihi wasallam ada kalanya bila orang-orang yang pelik-pelik lagi nabi kita ajar supaya buat benda supaya dia tidak, tidak. jadi yang pertama sekali para jemaah sekalian dalam hadis ni Para ulama mengatakan kalau ada benda lagu ni yang pertama sekali kita cuba sabar dulu. Jangan di lagi sabar dulu dan kita minta kalau boleh atau okay, ke kita sendiri kau pergi jumpa dengan dia saudara jangan buat lagu ni. Dah malam-malam duk main menyanyi ni ada sebab saja ni. Jenis beli mikrofon, hendak nyanyi sorang okay, malam. Apa dia panggil? Eh? I tahu god lah, bodahnya. Dah no, macam watak inga. Ha yeah, no, no. uh, kita kapuni kau gadah. Eh, apa no. Orang oh, bana-bana oh, -ban -ban. dia beli mikrofon duk papurulah hale duk nyanyi, dia reselah duk tidur. Uh, kita kata lain kali jangan. Bagi tahu dia selut sikit, orang okay, rumah kita ni uzur, anak kita sakit, mak tak sihat. Jadi ya, jangan buat benda-benda lagu ni. Jadi pertama peringkat yang pertama iaitu lah peringkat pertama apa dia? Sabar dulu berunding kalau tak ira juga kalau oh, kita buat bantahan secara besar-besaran yang kedua kata di Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu orang ni mari jumpa dia Ya Ibnu Mas'um, jiran saya ni pasal jenis tak jujur ni. Kata saya macam-macam. Kena ke saya? Ibnu Mas'um kata apa? Izhab baliklah kamu Fa inna huwa asalla fik dia bergaul ke Tuhan nginak kamu faati faati Allah fi dan kamu taatlah kepada Allah Taala untuk nak sabar menangguh kesusahan dengan perbuatan-perbuatan jiran itu mereka awal di antara doa ini tanda tuan, -tuan doa hak nabi kita ajar kalau kita terjebak dengan jiran-jiran yang tak baik nak kata doa ni kau tak ada jiran kau tak baik sini eh? baik belakang baik belakang Alhamdulillah kita takut kita bimbing kau tak baik Allah jiran kita ni kakak dia pelik juga waktu tanah kita sebelah ni utar tak ada siapa cara babi duduk situ senyap yang tak ada apa-apa dia pun tak memikir bila orang ni bersih tanah ni tak letok ya sayu, eh mari selalu lepas lah kambing dia lah, lepas lembu dia masuk dalam pagar kita tak ada apa-apa. Kata lama ni tak ada benda, tak merah. Nah, bila kita siap tanah sayu, perah pula kambing, subhanallah. Inilah di antara ujian Allah Ta'ala kepada kita. Tuhan nak uji kita ni macam-macam. Maka di antara doa, ikutlah ke doa ni. Kalau tak ingat kita tulis, insyaAllah. Kata, Allahumma in, inni a'unzubika min jaris su fi daril muqam fa dunia, ya dunya yatahawwal nabi kata apa allahumma inni a'udzu bika min jaris su ya allah aku minta berlindung denganmu daripada jiran yang jahat tak kira kalau kita lah, lah, apa ni kita hari ni tak ada rumah lagi kan contohnya kita baru nak beli rumah yang pertama sekali, doa ni jangan lupa. Ya Allah aku minta berlindung kamu, boleh jiran yang tak baik. Pasal tu nak pergi beli rumah, kau kena pergi cek dulu. Ni kadang-kadang pakai beli orang jual. Tengok siapa dia jiran kira kan Ada seorang sahabat kita ni, anak, -anak pergi pergi rumah dia. Awal-awal lagi dia minta maaf. Maaflah ustaz. Tamai perumah yang saya duduk ni azan tak dengar. Dengar menyalok ya ada. Kata siapa hati awak beli lagu ni rumah ni Dia kata masa tu kita tak tahu siapa Bila beli baru tahu Hak ni ada bau calok, Hak ni ada bau macam-macam Azan tak ada Pasal puas hati, hati kalau kita rasa lagu tu Penat kita duduk, main tak punya azan ni nah, Kita okey. Tak punya azan tak semestinya jirai hak tidak hak tidak Islam ini jahat kita tak kata jahat tapi sekurang-kurangnya biarlah kita nak berjirai tu biar ada jirai tetangga kita hok dekat-dekat orang apa apa ni biar bunyi kau baca Quran dalam rumah. Rasa sedap juga sikit. Nah, ni kita lalu keluar rumah pun moh, kena salut kanyi, balik rumah pun salut kanyi, penak juga lagu ni. Nak atau penak? Ha. Masuk-masuk dia kawet tu ya, dia sambut kita ha. Tak ada bunyi nak baca doa. Maka yang per, yang kedua kena istikharah. Ingat tuan-tuan, yang kedua kenapa? Istikharah. Kita pergi tengok rumah ni, istikharah. Ya Rabbi ya Karim, aku nak beli rumah ni. In kana khairan, kalau dia beri kebaikan kepada aku dalam dunia aku ni, dia ada pada masa depan aku, dia biar jadi. Kalau benda tak baik, fasrif anni, jauhkan dia daripada aku. Ini kita kadang-kadang tak mikir nak istikharah. Pasal itulah istikharah ni di antara satu sunnah, sunnah yang ditinggalkan oleh ramai orang. Nak tahu tinggal tak tinggal tuan-tuan senaraikan. Kita buat beli rumah, kalau kita buat rumah, kau kita kahwin Kalau kita beli ke apa. Berapa kali kita istikharah? Dok mikir-mikir, ai tak istikharah lagi malam ni baru dengar ustaz kata istikharah. Kalau nah, kita tahunya nak naik rumah panggil orang semaya aja. Lah, sebelum keputusan dibuat, satu lagi sunnah dia panggil istikharah. Kena buat. Jangan tahu Allah oh, silap. Beli tak cek dulu baru ni. Kelih kena kau pakai jadi selalu lah. Jangan kelih kena kan jadi. Kelih dulu. Lepas tu istihara, Kita minta tanya pula dengan jerai-jerai. Kawasan ni macam mana keadaan. Kalau orang kata tak sama so masuk. Lah sini tak bunyi azan. Dia bunyi nyalo anji tak sah. So. Banyak lagi tempat lain kita lebih selesa. Hmm. Ada setengah orang ni kalau nak beli rumah. Tanya selalu. Mana pak tapak masjid? Sini. Bila orang masjid. Dia tak pergi. Orang okay, tanya juga dia, bila nak pergi masjid? Eh cari dia ketua esok lah. Ha, <laughs> nah, sedap juga cari dia ketua. Eh muda-muda ni tak pergi. Lepas tu lah anak selalu gurau. Jangan marah dah. Kadang-kadang kita katih basikal sampai 50 kilo nak boleh pergi. 50 kilometer katih basikal. Rumah kita dengan masjid 50 lakar tak sapa-sapa juga. Anak berkata inilah di antara tanda-tanda keajaiban dunia lah ni. Jangan marah ni alih-alih gatih ni. Gigatih lah tak apa. Hak kita gatih mari masjid, hok gatih tak pergi masjid, hok kita duduk bicara ni. 50 km boleh gatih nak mari masjid tak siapa. Kita kata subhanallah. Yeah. Nabi kata apa? A'udzu bika min jarisu, aku minta berlindung kepada ya Allah daripada jiran yang jahat fi daril maqam di tempat yang tempat tinggal tetap kita. Yeah. Fa inna jara dunya yatahawwal Jiran hok atas dunia ni ataupun jirai kata di ulama Jiran-jiran hok -jiran kita di rumah sewa kita boleh pindah sama ada dia pindah atau kita pindah tapi dia kita beli rumah 300 ribu nak minta bukan senai nah, Pilihlah jiran yang baik Allahu Akbar uh, Kata di ulama Al-jar qabla dar Dan Ini kata-kata masyur Kalau kita mengapa adalah Mutala'ah kau mahfuz Lama kecil-kecil dulu Lama-lama sekolah peralha dulu dah Al-jar qabla dar Tengok jirai dulu sebelum nak beli rumah Siapa dia jirai sebelum Apa nah, nak dalam hadis yang diroyak oleh Imam Ahmad daripada Nafi' bin Abdul Haris sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam min sa'adatil mar'i ini tanda tuan-tuan dan puan tanda di antara tanda-tanda kebahagiaan seorang manusia itu yang ada empat perkara yang pertama al jaru salih jiran yang baik kita kalau boleh Allah saya ni kalau tak tak kaci rumah pun tak apa jiran ke kanan duk tengok belakang Nih mas, kau tak tahan jodoh. Nak gis mai ya, kena nak rumah juga ni. Allah, kita keluar dia masuk. Tak aji ni masjid ni, dia tunggu doh. Kita keluar masjid masuk. Baru ni ustaz kita keluar lagi masjid. Balik baliknya katok dia okay dalam rumah itu macam. Pecah palo. Nya untuk Yang kedua wal merkabul hani kenderaan yang baik. Nabi tak kata kenderaan besar tuan-tuan. Kenderaan yang baik. Yang baik ni kalau kereta kancil pun kalau tak mampu semua jalan, baik ke tak baik? Tapi kalau naik kereta besar buat asyik towing ya, buat nyanyo. Ngono pula tok ayah tu. Eh, ada driver mari atar. Kereta kena kena kereta kena usu nyanyo. Yang ketiga, wal maskanul wasi', rumah yang selesa. Rumah yang luas. Ulama hadis kata luas di sini bukanlah 10 bilik 20 bilik. Luas dari sudut selesanya hati kita masuk rasa tenang. Ada ha, rumah luas hati masuk takut, ada juga. Tak senang duduk dah. Panahlah macam-macam cerita. Yang keempat, al mar'atu salihah, ada isteri yang baik. Nah, kalau ada pak ni tak duduk mikir dah lah. Nak pergi cari hak lain pandai dah tu. Alhamdulillah. Kau tak ada lagi. <tuh> pandai ada tu dah. Baik. Uh, dalam hadis uh, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar di antara adab jiran hadis riwayat Imam Ahmad dan lain-lain lagi Al-Baihaqi Aisyah kata man u'tiya hadhuhu min ar siapa yang Allah Taala beri kepada dia sifat lemah lembut maka orang ni Allah Taala telah beri kepada dia khairay dunya wal akhirah kebaikan dunia dan akhirah mana orang ni lemah lembut di sini bukan makna ikutlah orang yang buat gapo apa tak, tak boleh itu dia panggil Imam Ghazali kata siapa dia tak marah di tempat yang sepatutnya marah maka itu orang lemah nama dia orang tak semaya depan kita duduk anak-anak tak semaya tak marah isteri tak urut aurat pakai senyap tu orang lemah lagu tu tapi kalau duk tepi sentiasa benda sikit pun marah dah ada cekok pinggir semua dia kata Imam Ghazali kata tu orang bodoh tu marah tak tepat jadi kita ni dua-dua jangan kena belaka lah dah. Bodoh pun tak si. apa ni? Oh, sana, Lemah pun tak si juga. Jangan lelah lemah. Yang ketiga, wasilatul rahim. Allah Ta'ala beri pada kita silatul rahim yang kedua. Yang ketiga, husnul khulub. Akhlak yang baik. Yang keempat, husnul jiwar. Jiran tetangga yang baik. Maka orang ni, seolah-olah Tuhan beri pada kita kebaikan dunia dan di akhirat. Alhamdulillah. Baik, bila kita duduk berjiran, bagaimana kita nak nak harmonikan suasana? Tengok dalam hadis yang hadis Abu Zar. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Zar, "Idza tabakhta maraqatan." Eh Abu Zar, kalau mu masuk makanan yang berkuah. Fa akthir ma'aha banyak sikit air. Wa ta'ahad jiranak, jangan lupa jiran tetangga kita. Nah, paling tidak pun rumah kiri kanan kita ni biasa apalah tukar-tukar. Kita ni tukar juga bila bulan Ramadan. Dah, orang ni nak mari onda-onda, orang ni nak mari, mari, mari terima mandi, orang ni macam-macam. boleh Ramadan tukar. Dan dalam hadis lain Nabi kata apa? Ya nisa al-muslimat, eh puak-puak muslimat. La tahqiranna jaratun li jaratiha. Mu rasa orang panggil rendah dirilah jiran dengan jiran ni jangan kasar lagi -kasi. walau firsana sya wala kaki kambing kalau ada bagi je nah, kita nak paling mudah sekali buat benda-benda hak -benda masak hak jenis kuah ni nah atas pinggir banyak dah hmm allah tabarakallah baik siapa dia jiran hak kita kena utamakan kata di Aisyah radhiyallahu anha saya tanya Nabi, Ya Rasulullah, Inna jaraini. Saya ada dua jiran. Hak mana saya nak bagi hadiah? Kata Nabi ila aqrabihima minki baban, jirah hak paling rapat pintu dengan kita. jadi hak mana dekat hak itulah dia panggil jirah yang terbaik. Hak kita kena utamakan dulu. Dan Nabi juga bagi peringatan yang sangat-sangat. Nabi kita sangat peringatan. Nabi kata laisal mukmin bukan orang yang beriman yang benar-benar alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i. Dia kenyang, jirah dia lapar ingat molek kena tanya khabar aje jerai-jerai kapur kita sebelah ni. Nah, tengok dulu ada makan dia kata ada makan dia orang ni. Awe anak ramai orang ibu-ibu tunggal hak ada ni kena pakat bagi tengok lagi. Kadang-kadang kita bimbang hari ni. Kita duduk di masjid kita ni, ahli qaryah kita. Tapi NGO hak mari luar ni jumpa cari orang miskin dalam kapur kita. Nah, itu kita takut. Tak kira lah, kita terutama sekali orang ni apa ni penggerak masyarakat. Nah. Cuma Al-Fadhil tu Aiman bagi tahu. Masalahnya dia kata orang yang miskin ni kita ada buat lejenah kebajikan di masjid. Dia pula tak mari masjid. Ah oh, tu letih. Ha. Ada sebuah masjid ni dia istihasiat. Orang-orang hak dalam miskin asnah dalam masjid ni, saya lah mari kita akan beri bantuan. Dia tak mari masjid, dia tunggu orang buat gig di rumah dia. Mana mana bagi dia nak pergi masjid ni satu benda yang berat pula. Masya-Allah tabarakallah. Sudah nak pagi kata dia ke masjid, lah mari rumah kita kata MasyaAllah Allah ada juga orang benda-benda lagi tu jadi dia sanggup tak pergi masjid biar tak boleh makan ni apa tak apa asal tak pergi masjid Aha. hei penat penat tak penat kita lagi tu maka Nabi kita SAW bagi peringatan besar-besar mari anda baca satu dalam dalam kata orang budak-budak atas orang ni nak pergi umrah pakcik nak pergi umrah jirai dia mari kita tengok gambar aja tu nampaklah rumah dia yang buruk sebelah. Pakar seluar apa tak apa tak apa, ya. dia tanya. Ah Pak Haji nak pergi mana pula tu? Nak pergi Mekah. Nak pergi Mekah. Eh tahun ni berapa kali dah pergi Mekah? Eh lima kali baru. Ah baiklah. Tolong jagalah rumah saya ni. Eh saya kami ni jirat jaga semua tapi nak no ayat ceritanya kadang-kadang Imam Al-Ghazali rahimahullah taala dia sebut dalam kitab dia Ihya'ul Muddin dan juga dalam kitab Bimbingan Mukmin yang direngkaskan oleh ulama tu dia kata gurur ahli ibadah ada jenis ahli ibadah ni yang terpedaya dengan ibadah dia di Mekah tak apa itu bagus tapi duit yang dia ada ni tak tidak mengalir kepada jiran-jiran ahli-ahli qaryah dia ahli kampung dia yang sangat memerlukan masya-Allah tabarak eh sekali kita pergi umrah habis 10000 rumah jerai kita ni kalau tujah ya habis beli Abi besi waktu tak ada situ ada sini. Nah. Ha, terpaksa kena alih lembek tak situ tak sini. Jiran sebelah kedok boleh lagi Mekah. Kita kata ini satu kepincangan yang berlaku dalam masyarakat. Nabi kata tidak betul-betul orang yang beriman dia kenyang, jiran sebelah dia lapar. Sama juga tidak betul-betul orang yang beriman kita duk boleh pergi ibadat berapa puluh ribu habis tahun tapi jiran sebelah kita tak pergi tengok rumah dia ada atap ke tak ada atap. Ingat baik. Jadi orang yang dalam kampung kita lebih-lebih lagi jiran wal jadil apa ni wal wal, wal qurba, jiran kaum kerabat. Hak ni ni utama sekali kita kena pergi ziarah. Timbul pula lagi saya, timbul satu soalan lagi. Dia kata kita ustaz, kita nak pergi ziarah ni biar orang tu mari rumah kita. Ah, sedap juga dah. Tuan-tuan baca ke tidak hadis silaturrahim Nabi kata, berdalil hadis yang sahih, Nabi kata, "Laisal wasilu bil Bukan makna orang menghubungi silaturrahim itu orang hak dibalas kunjungan. Tak. Kenapa pergi rumah dia? Oi, dia selalu mari rumah kita. Kalau ada kenduri, kahwin anak tak putus mari. Kita kena pergi rumah dia. Lak, Nabi kata, itu bukan makna hubungi silaturrahim, itu makna membalas kunjungan. Baik, hubungi silaturrahimnya iza qata'hu wa salah orang tak mari kita pergi itu makna hubungi Rahim kita balik malam ni tengok senara senara adik-adik tu hok mana tak mari rumah kita kamu ni senara makcik-makcik kita mak saudara kita pula sepupu-pupu kita hok mana tak mari Hak ni, hak kita kena pergi dulu rumah dia. Jangan tunggu nak kenduri kahwin yang baru pergi. Eh, kita ni kakak dah jauh kita pergi orang panggil kenduri kahwin ni. Jauh ke tak jauh? Eh? Dia ajak pergi rumah ke ajak pergi mana? Kau sebenarnya ajak pergi mana? Ajak pergi ke khemah. Mari jauh berpuluh kilometer. Tak masuk dah rumah dah. Makan tepi parit kat rumah dia tu ya. Tak apalah, uruf kita lah ni. Dak, suasana kita ni rumah kita kecil. Nak suruh masuk al rumah tak muat. Tapi yang kita naknya bukan tunggu majlis kahwin anak baru pergi ziarah rumah ke? Lah. Setiap masa kita buat senara. hari ni, minggu ni, Bulan ni kalau kita nak balik ke kapur, sebelah ni dulu kita pergi. Orang yang tak mari rumah kita. Itu dia panggil hak kejiranan. Di antara benda yang kita kena jaga lagi, iaitulah jaga aurat kehormatan jiran. Yang mudah-mudah. nilai kita tingkat dia berada. Kita buka luah-luah. Orang yang ada rumah, dia tak utak aurat. Biasa dia tu. Padat itulah di antara kepincangan yang berlaku hari ni, bila kita pergi apa dia? Pergi rumah orang. Kita wisale di mana kita wisale salah? Depan pintu. Betul tak? Assalamualaikum tu mata dia dah dalam rumah dah. Tak jawab eh. bunyi dapur, dah pun. Perak mari pulak dapur pula. Makcik ni tengah duduk menumbuk dengan pekan bayar kata. Mana aku? Eh, Pekor lesu jawab dia. Nabi kita larang. Nabi kita salah Allah larang daripada kita pergi rumah orang kita tengok dalam rumah. Tak, jangan tengok. Oi, oh, nak bagi salam ke mana? Pergi dekat pintu bagi salam. Assalamualaikum. Mata tak tengok dalam, tengok luar. Tengok ke jalan raya. Assalamualaikum. Zaman kita hari ni sama ada rumah tu ada loceng ataupun kita ada telefon siap dah kan. Siapa depan dekat rumah kita telefon. Assalamualaikum. Saya ada luar ni. Luar mana? Luar pagar. Apa tak masuk? Adalah tunggu tu suruh masuk bagi kita masuk. tak masuk. Ni tak tahannya nyok-nyok mari pak dapur mari. Oi. Oi, tengok melopak kau tu. Main kita tutup aurat ni. Allah Allah Pak aji ni kak. Pak aji tu buat kerja tu. Kalau pergi mekos so mekah -so tak tu tu. Dia masuk dalam bilik orang tu mudah-mudah je pakai jenguk gitu. Ni cari bini dia. Oh. Tapi tak bolehlah buka pintu jenguk gitu orang dok tidur. Allah. Ini semangat kejiranan ni rusak. So. Nabi kata apa? Dalam hadis Nabi kata la an yazni ar rajulu bi ashrati Kalau orang ni gizina dengan 10 orang tino lain lebih ringan daripada dia berzina dengan jiran dia sendiri. Sebab patutnya jiran inilah dijaga, betul tak? Tiba-tiba kita pula pergi buat Allahu akbar. Zamagi zaman kita hari ni satu lagi penyakit yang kita takut Iaitulah takut masalah jiran ini. Buat lari tanah. Alih pagar orang okay, ke? Ingat molek Nabi kita sallallahu sebut dalam hadis man akhadha man zalama qaida shibri min al ardi siapa dia ambil jekka ya bumi orang tanah orang okay? tanah jiran tu wiqahu min sabi aradin Allah Taala akan gulau tujuh lapis bumi tak tak kepala dia sah Kata kita seguni bumi tak gerak dah nak piku kau gerak seguni tanah boleh boleh lagi dua guni ni nak gulau tujuh lapis bayangkan jekka tujuh lapis bumi lapis bumi ni berapa kaki lapis bumi agak tak larat kita mana nak bagi nabi nak bagi tahu betapa di antara benda yang Allah Taala tak tengok manusia ni pada akhir esok man ghayyara manar ardi orang yang ubah batu tanda sempadan kita batu duduk sini tak eh tak ada ni mai kita kali aku ambil dua dua kaki tak sini dua kaki tujuh lapis bumi agak-agak banyak mana kita nak pikul di akhirat esok banyak mana kita nak pikul masya-Allah tabarak ini di antara perkara yang kita kena ingat jangan ambil orang kalau was-was panggil tu ke suka mari juruku mari sini jangan mudah-mudah kita orang tua hak ada ni jangan kata tak apalah nanti mati anak buat lah learn kita kena tu jangan siapa anak-anak berkelahi eh sini mualih oh, sudah Allah ini kita takut satu lagi yang kita nak sebut di sini para jemaah sekalian masalah jalan batu tak ada sini betul lah Dah hukum sangat tu. Tiba-tiba gazet jalan masuk. Sedang molek teluh kereta. Eh ni batu saya. Memel lah, batu rumah, batu hak kita. Tapi tuan-tuan tak mikir kau. Orang yang nak pergi mari kereta, dua buah tak muat. Anak masuk satu loro rumah, ni cerita sungguh ni. Kereta kita hak putih itulah saksi dia. Terpaksa kena lipat cermin nak masuk. Kita pun mikir ya subhanallah. Macam mana lah tuan rumah ni mikir siapa begini sekali. Oh jiran nak lalu tu. Pasal kereta tu kena beli kereta kaca baru boleh masuk. Kalau kereta lain besar sikit kena lipat telinga dia. Tengok tu berapa tu cermin tu kena lipat baru boleh masuk. Kita nak bagi tahu pada jemaah sekalian. Tanah, tanah kita. Sempada sempada kita. Tak rasa ke kita ni? Berapa lama kita tu nak duduk berapa lama atas dunia ni? Berapa lama? 60 tahun, 70, 80, bermula lah jadinya Kalau kita halih batu ni dua kaki lagi Satu meter halih tiga kaki contohnya Tak sepi pada rumah kita tu Masih ada ruang lagi Tapi orang lalu Orang lalu nak pergi masjid Orang lalu nak pergi kerja Orang lalu nak pergi mana-mana keperluan Setiap orang lalu, boleh pahala atau tak boleh pahala Subhanallah. Tiga kaki tanah kita. Orang lalu hari-hari nak pergi ke atas, nak pergi, nak pergi cari nafkah, nak pergi masjid. Subhanallah. Berapa banyak tapak kaki tiga atas, atas tanah kita yang kita beri keselesaan kepada dia yang menyebabkan orang apa? Masya-Allah tabarakallah. Kita lalu ni atas tanah tu rumah ni. Tanah gemulah ni ni. Setiap kali orang lalu orang akan doa kita. Kita duduk lekuk bodoh makan pencet orang lalu tanah. Ni happy ni. Nak no, pasal nak buat pintu gerbang besar. Subhanallah para jemaah sekalian banyak lagi lah kalau kita nak sebut dalam bab ini Imam Ghazali dalam kitab Ahya Ulumuddin dia sebut 20 perkara hak jiran anda sebut satu satu tuan-tuan tanda ya yang pertama sekali bila kita jumpa dengan jiran mula dengan beri salam lepas tu jangan duk buah lama Allah kalau jiran mari rumah kita kat tak buat kerja mula-mula cari gutu dah dulu lah duk main cari gutu tadi morgan dah Lepas tu nyok kajak sapa ke tengah hari, kawan tu nak melipat kak, nak masuk. Tak boleh. Dia kata la yutilul jangan panjang. Cakap yang perlu je. Gapo dia perlu tanya kamu. Ada yang ketiga, jangan duk tanya banyak ke benda-benda ni. Kita tanya tanya yang perlu, ni tanya benda orang panggil macam penyiasat pula kita ni. Oh, makan gapo hari ni? Oh, gi beli mano? Pahamik mano? Apa ekor beli tu he? Eh? Allah, kalau tanya bak bak ikan ada 20 minit si asak bak ikan. Kawan itu kata 20 minit kalau mau aku sia sia do ikan nanya. Kita ni dipanggil uh, penak juga mesti nanya banyak ni pun uh, Jangan tanya banyak-banyak. Yang keempat, kalau dia sakit kita kena ziarah dia. Kalau sakit kita kena kena ziarah. Yang kelima kita kena takziah. Kalau dia ada ada masalah apa ni musibah kita kena gi takziah dia. Yang utama sekali kalau dia mati wajib menjadi kewajipan kepada kita salat jenazah dia. Yang keenam kita kena apa ni yaqum ma'ahu al-aza, mana kalau dia sedih kak kita pun tupai sedih jugaklah. Janganlah jirai sebelah ni sedih, kita menampak gembira sangat jangan. Dalam kitab fiqh kata menjadi kewajipan kepada jiran tetangga kalau ada kematian kita kena hantar makanan bagi di dia. Tak apalah untuk tengah hari ni saya malam ni jiran alik ni pula atas makanan. Tapi kita dah tukar. Kita pula ke pakai gimak rumah dia dah. Yang ketujuh kita kena ucap tahniah bila dia gembira. Ah napa dia suka kita pergi assalamualaikum waalaikumsalam masyaallah barakallahu fik. Semoga Allah Taala bagi berkat. Boleh anak ke, anak dia boleh cemerlang pakai esa ke, dia naik pangkat ke. Jangan tunggu dia panggil kenduri kesyukuran kita pergi ucap tahniah. Yang ke-8 kita nyatakan gembiranya kita bila dia gembira. Yang ketujuh, kalau dia buat salah, maaf. Jangan duk besar hak salah. Ni habis kita kopi dah. Allah, boleh jerai puas hati boleh jerai lagu ni. Nah, kauh itu skapo dah tahu. Yang ketujuh, jangan gigit Ita dalam rumah dia. Ha ni kita bimbang ni. Nah, tengok nelor buka Ita tengok ada gapo dalam rumah lah. Tengok dia buka tingkat, kita tutup. Kalau rumah berada tingkat, dia buka kita tutup dia tutup kita buka masalahnya dia buka semua tak buka lah kita ni ya? sabarlah dah kita hak hair ni jangan buat ala perangai dia kan yang ke yang ke -sebelas, jangan sempitkan dinding rumah tu termasuklah himpit jalan tadi jangan bagi jalan biar selesa pakak-pakak je ni tanah kita Tak saki lah tanah kita boleh pahala orang lalu boleh apa nya kami lalu boleh pahala lagi orang lalu yang ke 10 yang ke apa ni 12 Jangan pergi air ikut saluran kita. Kalau kita nak buat selori air, tengok hok mana. Jangan pergi cuuh depan tangga ke. Ini tidak uh, mari, mari musuh dia tuai rumah, tu mari tak ada payah depan rumah. Yang, Yang ke-13, jangan pergi letak tanah-tanah ke pasir-pasir depan rumah orang jangan. Nah, sampai kita hari ini pergi letak sapah. Nah, letak sapah. Kalau satu letak sapah masing-masing ada, jangan letak sapah depan rumah orang. Yang ke-14 uh, jangan sempit ke jalan la yadiku turuquhu ila da. Imam Ghazali sebut sini jangan sempit ke jalan. Yang ke-15 jangan tengok kalau dia masuk dalam rumah jangan duk tahu. Sudah salah agak pusinglah lain. Jangan ikut masuk dalam rumah dia. Yang ke-16 kalau ada benda-benda yang tak, tak tak baik kita tutup. Aurat tu jangan duduk, jangan dibuka. Yang ke-17 kalau dia rebah dia mati kita kena angkat, kena kita usuh. Kita kena selesaikan ke jenazah dia. Dan yang ke-18 kalau dia tak ada tolong tengok rumah. Jangan kata aja ni. Lah, dia tak tutup pintu kau apa Kadang-kadang hujan mari, kain dia tak akak kita tu loh, ya, akak kita tapi tak payah akak masuk dalam rumah dia, akak tak tempat teduh. Yang ke-19 jangan jangan cakap kuat siapa jerat tak boleh nak tidur. Zaman kita ni cakap dah pasal radio. Kadang-kadang pasal radio tu kok. radio ni bunyi belaka. Mula-mula bunyi kerai. Lepas tu bunyi nyanyi. Lepas tu macam-macam bunyi. Hmm. Yang ke-20. Tutuplah mata kita. Jangan dia tengok mahram dia. Jangan tengok anak-anak perempuan. Orang perempuan dia. Yang ke-21. Jangan duduk tilik juga ke khadam-khadam dia. Bibik-bibik uh, ni. Hey, Comel juga bibik ni. Jangan. Ha, uh, mentah kau bibik boleh tengok. Jangan. ni memang Zali sebut ni. Yang ke-22 kalau ada ada anak kita buat gora dengan anak tegur budak-budak ni dah. Ni dok ni budak lalu depan tangga. Masa masuk pasal budak ni. Nak main masa budak sama. Uh, yang ke-23 hak besar sekali kalau jirai kita tu bahasa jenis tak mengaji kita kena tolong Nampak dia tak pergi masjid kita pakak pergi Zeroh dia. Eh, malam ni ada kuliah dah. Saya nak bawa awak pergi sekali ni. Ha. Uh, tak tak ada lah. Pukul 9:30 siang Kita mari ambil kereta. Jadi itu semangat. Kita tambah rekan Kano kalau kita rekan Kano kita ajak dia, Gini dia kata maruh. Jadi tuan-tuan tengok, uraian satu-satu cerita sini terdapat dalam kitab Ahya Ulumuddin. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, abillah kita uh, masalah kejiranan. Jadi kita akhiri dengan tasbih kafarah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.